Sebuah perodua beza tidak sempat mengelak lalu terlanggar seorang wanita dan seorang kanak-kanak yang melintas jalan raya secara tiba-tiba di hadapan bandar ramai-ramai Sandakan lebih kurang 9 pagi semalam. Video yang tular di media sosial itu telah mendapat perhatian IPD Sandakan namun tiada laporan polis diterima setakat ini. Dalam satu kenyataan, pemangku Ketua Polis Daerah Sandakan yang juga Timbalan Ketua Polis Sandakan, Superintenden Ramasami Anak Lelaki Kupan berkata, siasatan pihaknya mendapati pemandu beza itu turun lalu membawa kedua-dua mangsa ke Hospital Sandakan. Hasil pemeriksaan pegawai perubatan, kedua-dua mangsa hanya mengalami sedikit luka calar dan dibenarkan pulang pukul 3 petang semalam. Tambahnya, kes tersebut akan disiasat oleh Pegawai Penyiasat Trafik, Bahagian Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPD Sandakan.